Selaras dengan Hala 7, Sabah Maju Jaya, pembangunan modal insan dan kesejahteraan rakyat di negeri ini terus diperkasakan melalui Tabung Pendidikan Negeri Sabah TPNS. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Dr. Mohamad Arifin Arif berkata TPNS yang diperkenalkan oleh Ketua Menteri Sabah pada Jun 2022 bertujuan untuk membolehkan lebih ramai pelajar Sabah melanjutkan pelajaran ke institusi pengajian tinggi dalam dan luar negara. Pada tahun 2023, TPNS telah membelanjakan RM3 juta yang memberikan manfaat kepada 8,000 orang pelajar. Selain itu, kerajaan telah memperuntukkan RM10 juta untuk bantuan tunai pendaftaran institusi pengajian tinggi budi bagi memberi bantuan pendaftaran kepada pelajar di peringkat diploma, matrikulasi dan ijazah sarjana muda. Sebanyak 1,000 unit komputer riba akan disalurkan melalui bantuan ihsan komputer baik kepada pelajar di institusi pengajian tinggi awam dan swasta yang layak pada tahun ini. Arifin memaklumkan bahawa dalam mesyuarat pertama TPNS untuk tahun ini juga telah menetapkan bantuan kursus kepada pelajar yang melanjutkan pengajian ke Timur Tengah. Dalam pada itu, cek cura budi 2023 berjumlah RM10 juta telah disampaikan kepada PTPTN, manakala bantuan TPNS sebanyak RM986,000 diberikan kepada Yayasan Sabah College of Technology YSCT. Haji Cik, alam mana?